Hey, I'm Chuck. If you're bringing badness back, you're out of luck. Chuck, ain't no kung fu fighting doc, his name is Chuck. Chuck, you'll never break or take him down, he's too tough. He's a chicken. You'll never see him hit the deck when things get rough. Chuck, chicken. Better say he's pretty cool, born as on invincibles and superheroes, world in one, our favorite son. Lagi seluruh bandar akan jadi milik saya. Milik saya! Don! Ya, Encik Di, ada apa? Jangan panggil saya Encik. Panggil saya Yang Mulia Tuanku. Ya, Yang Mulia Tuanku. Tahu tak apa benda ni? Kacang walnut kan? Bukan! Ini ialah otak yang boleh dipasang ke segala jenis mesin. Tolong berikan saya jus oren. Dah... Hebatlah, saya ni pun nak jus oren juga. Bagi saya jus oren. Berhenti sekarang. Otak mini ni akan ikut cakap sesiapa yang pegang mikrofon. Oh, saya nak boleh tak? Tak, tak boleh. Dan sekarang, pasangkan otak pada setiap mesin dalam bandar. Tapi hanya selepas saya dah berikan mereka perintah. Mara ke depan dan musnahkan segala-galanya. Dex, awak kat mana tadi? Saya baiki tukul yang istimewa ni. Apa yang istimewanya? Surprise! Hey! Kacang walnut! Yom. Sedap dan rangup. Saya suka betul. Saya tak percayalah. Macam mana awak boleh habiskan separuh otak elektronik ni? Saya kunyah aja. Jijik betul. Mari kita tengok kesannya pada mesin di sana tu. Sekarang, saya pasangkan satu pada bos. Wah, hebat! Apa yang dah jadi? Tak ada apa-apa. Jom, Dex. Mari kita sabotaj semua mesin di bandar ni. Cari kerja cepat, kita kena tutup kedai. Ada pelanggan. Kamu mesti tolong. Ianya penting ke? Penting sangat. Penting sangat ke, Encik Mayer? $100,000 kalau kamu dapat selesaikan. Saya akan selesaikan. Tunggu sini. Saya akan kembali. Tunggu. Awak fikir awak siapa? Cepat, Wing. Tempat ni lah yang saya cari, Dex. Apa semua ni? Memang menakjubkan. Kalau saya jadi awak, saya takkan gelak, bos. Dex! Dex! Tembak tukul awak! Baiklah, bos. Kenapa awak tembak saya pula ni? Tapi bos cakap tembakkan tukul. Awak sepatutnya tembak pada grudi itulah. Oh, cakaplah awal-awal. Bila saya cakap tembakkan tukul,
Tembakkan tukul. Tukul melepas. Tak kena. Huh? Tak kena lah, Dex. Huh? Dex tak akan terlepas lah, bos. Berambus dari sini cepat sebelum awak buat saya marah. Okey, sekarang saya marah. Apa? Dah menyerah kalah? Ah! Awak akan menyesal nanti. Tumpukan Rhino! Cengkaman besi! Nah, pemberat kertas untuk meja awak. Encik Maya! Encik Maya! Huh? Hello, Encik Maya! Awak ni siapa? Sayalah mayor baru bandar ni. Siapa pula yang undi awak? Semua tu tak perlu. Awak cuma perlu umumkan yang saya akan ambil alih sebagai mayor. Awak ni gila lah. Ya, macam cacing gila. Awak dah tengok apa yang dah terjadi pada bandar awak? Semua ni teruk betul. Siapa yang nak undi saya nanti? Nanti ada bandar. Kecuali awak jadikan saya mayor. Ah, tak guna. Kenapa mereka rosakkan mesin saya? Kenapa? Kenapa? Perlukan bantuan, sayang? Tak, saya boleh jaga diri saya sendiri. Nampak tak, Flick? Sekali pandang saya, mereka terus lari ketakutan. Awak ni janganlah yakin sangat. Perisai kebal Armadillo! Seperti yang saya cakap, saya unik. Semua mesin ni jadi hidup sebab otak elektronik ni. Dan semuanya dikawal dari isyarat yang datang dari tebing curam. Kelajuan cheetah! Saya rasa kita tak boleh kalahkan semua mesin gila ni. Mestilah boleh. Tengok ni. Saya ubah suai dan ia akan ikut perintah saya. Excavator! Hancurkan mesin tu! Hebat! Nak pergi mana tu? Tahu tak? Saya berdaya untuk jadi kurus tau. Daya tak berkesan lah. Bagi tahu lah rahsia awak. Saya nak tahulah. Yang mulia tuanku, kami dah sembahkan otak ke seluruh bandar. Memang kecoh. Mereka dah hancurkan semua otak kita. Bukan saya punya. Awak mana ada otak? Mereka ingat mereka dah menang. Tapi mereka silap. Tengok ni. Saya dah bina berjuta-juta otak. Mereka takkan dapat kalahkan semua. Nampaknya hari ini bukan hari kamu. Tangkap dia! Kebusukan Skull! Awak tak akan dapat tangkap saya! Terbang ke langit! Jangan tinggi sangat! Jangan tinggi sangat! Kes ditutup. Macam mana dengan otak-otak selebihnya? Hei!
Tengok apa yang saya dah lakukan. Hancurkan semua otak. Bagus, Wing. Awak memang hebatlah. Kita dapat bayaran. Kita dapat bayaran. Hooray! Kita paling hebat. Dan paling kaya. Tumbukan Rhino! Tinggi sangat! Tinggi sangat! Turun! Turun!